Bina ke meki kimbul ina dam? Ina, ina. Wala dekala tiena? Oh, dekala tiena. Ini mini kan ne? Ini para pitra. Wala lati ena. Kita kimbul aku nanti dekka dina. Kimbul ada mumpai mukjawa, itu tau. Lukui ke? Putat ikam tu ayhiti langgam. Putat ikam Nanda tamu ni anggaru galak galak. Baru dikit deh, ini? Bina dah nahan ni, bina ni. Kore ini pas mang hein, teh hein mau kuteh naya, hein mang hein, kangen jam hein, nanti ni balak ke kan? Ini pas se, pas kiri kuteh ni kada kan? Abi leka sudde kara pas se, agi amma kita ni dah gatta. Ini pas se, mata kita jodoh tau na apa aje, amma ni dah gatta, mata air wand bagi na mata bani hein, apa aje air guna bijat ya? Nande? Oh, nande, bijat ya mata. Engke kalau ni nanti kaman ni mata, engke hari pagi ni cutan naga dah saya apa aje. Mereka memi, ilangan memi hilat ini ni, yang kira. Dolar pahun apa Hello? Kamne ya? Hello? Biar ke kartu kambing bandel, gal bandel, atau gelar, petelai kira bahan.
මඩේ යසෝරුවලි පැටලී කියලා එහෙම කියා දැමෙත් මේ කරන්නේ කට්ටිය එක හා මල්ලි ආ මේ ඔයගේ සල්ලියක් තියෙනවා ඔය පැත්තේ කෝලන් වන්නේ නැද්ද ඈ Polisi yang awa, villa balalat nyati titi aja, polisi. Nada ya, marlene lain ngerti nada titi aja. Lawi itu kalau ngekaran raja karya tibun aja kalau kiai, cuma tahu dini polisi yang awa. Eden ngekia. Dan dari mereka, mereka umi ne. Nah, mereka kau rekan. Itu ini aku gamai kati aja, halal pala, apa ya alu kati itu ini. Gamai aja, alu bukan gula kati aja. Dari kau rekan, na wairin. Apa ini inna itu, itu narak saurat kau rekan ne. Wajah itu lagi. Ikan apa kene kau kiai anda dek. Bodi kaki hari bertaut, ganda sama macam ini usaha darahnya. Danunna, kalau tak kati orang kata kerana tu ko, kalau dia lagi nak pergi ini mana? Oh, boleh tu ayam ni kita nak? Aha, kawan. Ini mana kalau di sini mana? Ayam dia. Ah, ikan tahu balan tu. Tu pandula. Tiada ko, hari kapa orang. Tiada ko. Kimbul ke wal, anak malang, elapar wal, kota, dan kau orang inovasi. Life saya villa me. Mangon ni apa? Mana dikala kita? House itu. Ambil kita dulu tak?
ඔකනේ වෙන දරාගෙන මේ කටුකම් දෙයක් තියෙනවා අනේ කයින් කරන්න බහිනකොට යාලක් සකුල් පැවි නෑ කටුකම්